Aku terima nikah Nafariza binti Abu Zahrin dengan mas kahwin RM200 tunai. And then excited and then berpuas hati dengan everything. So smooth and memang tak ada problem apa-apa lah. Alhamdulillah sebab semua dah habis. Mali dah lancar. Buat manager full, akak dan semua tu banyak tolong. Tak ada pun yang macam pening kepala ni, tak ada. Semua smooth. Okay. Everything smooth. Deco venue ni memang sangat cantik. Dia pakai konsep minimalist and classic style. Memang cantik untuk buat wedding dekat sini lah. And then everything, the decoration just nice untuk cuaca hari ni. They're running around. Won't you come and lay down next to me? Makanan sedap. Alhamdulillah, okey, sedap. Cuba cakap sedap lah. Suara sangat membantu. Saya up to date, tanya balik. And then from major masuk dalam WhatsApp, selalu up to date, tanya semua. Kek kita orang. So, semua orang okey. Tak ada begitu rasa macam tertinggal apa-apa, terlupa apa-apa. Sebab setia ingatkan balik, kelakkan balik. Orang, sebab servis semua memang terbaik. Ya, yeah, no stress. 5 lah, memang 5/5 lah. 5/5. Ingat kenduri, ingat Abang Jamil.